infinity. Okay, do we have Nurin here? Where's Nurin? Yes, Nurin, what is our range? Three square. Boleh? Faham? Sebab apa range awak? Sebab range awak daripada graf ini naik ke atas. So, dia paling tapak kaki dia dekat mana? Dekat T3. Square 3. Okay, next. We look at next question. Okay. What is your first identification here? Top. It must be on the top. And then? Dia akan start dengan 0. X pada 0. Lepas tu kita akan cari pintasan Y. Apabila X sama dengan 0, Y sama dengan negatif 5. So, dekat mana titik dia? Di bawah. So, here is negative 5. Dah kalau graf dia adalah C di atas, top. Macam mana? Tetap samalah C-nya. Okay? So, jangan lupa namakan dia. Okay, apa lagi yang tidak cukup di sini? Aimuni. Yes. Aimuni kan? Bukan eh? Tersilap. Madam, for your information, Madam tak nampak sangat eh. So, Madam teka saya nama awak dalam dewan kuliah. Okay, spek saya patah lagi. So, kita nak cari apa kat sini? Pintasan X. Apabila Y sama dengan 0. So, X sama dengan? Ya ke 5? 25. So, here X equal to 25. So, sepatutnya jauh lagi lah. You kena tarik ikut logik nilai lah nah. Nanti you adjust balik. Okay, what is the domain? What is the range? Domain square 0 to infinity. Okay, this is the domain. Siapa yang tak nampak lagi ini domain dia? This is you punya domain. Okay? Boleh aku main? Okay, how about your range? Range awak, you tengok graf awak paling bawah naik ke atas. So, paling bawah awak kat mana? Square negative 5 goes to infinity. So, graf set tak ada masalah pun. Tak susah pun sangat senang. You follow the step. Okay? Okay. What is your first identification? Here. Bottom. Mana nak tahu? Negatif dekat set. Bukan negatif kat nombor eh. Negatif dekat set. Second thing. Dia adalah start dengan X dan equal to 0. Next adalah you cari pintasan Y. Apabila X sama dengan 0. So bermakna Y equal to 3. Okay. So bila you dah lengkap maklumat, baru you looking part X dengan Y. Okay. So kita start dengan 0.3. Dekat sini kita tahu nilai kita adalah 0. Ketiga awak kat mana? Here. So graf awak di atas ke bawah? Bawah, because bottom here. So dia adalah separuh C bawah dekat mana? Okay. Because set adalah half C, separuh C. Okay, so namakan graf. Apa lagi maklumat yang kena cari? So cari, boleh cari. You get the value of 9 there. Kira lah nah. So what is our domain? Square 0 to infinity. How about our range? Range awak dekat mana? Ini paling atas. So dia turun ke bawah. Sebab kita tak tahu dia ke mana, maka dia adalah infinity. So kita start dengan negative infinity kepada 3 square bracket. Okay? Okay, kalau awak perasan dekat sini, domain dengan range bergantung kepada apa sebenarnya? Apa dia? Bergantung kepada apa? Bergantung kepada graf awak lukis. Salah graf kita lukis? Salah.
Okay? So kena faham, kena faham. Okay? Benda ni kena faham. Okay, next. We go to the next question. Bottom or top? Bottom. Alright, so kita akan masih sama sebab inside set satu sahaja. So next adalah you cari you punya pintasan y apabila x equal to 0, you will get berapa? Negative 5. Okay. So here your x, paksi x, paksi y, negative 5 kat mana? Di bawah, negative 5 kat sini. So graf dia adalah graf separuh bawah. Boleh saya lukis separuh macam ni? Boleh tak? Boleh? Tak boleh sebab bila set dia adalah graf C. C nah, C. C bawah macam mana C bawah? Okay? Okay, adakah graf ini saya memerlukan apa-apa pintasan X? Tak. Sebab apa? Tak sentuh. Tak ada kaitan. So, tinggal kita nak cari dia punya domain dengan range sahaja. What is our domain? Sekejap, Ana. Kita nak pakai nama pun. Puan mana Fahana? Where is Fahana? Okay, Fahana. What is our domain? Fahana? Square? Zero to infinity. How about our range? Jehan, where is Jehan? Okay, Jehan. Huh? Jehan kuat sikit, Jehan. Tak dengar. Negative infinity tu? Negative 5. Macam tu. Ada lagi tak nak buat? Ni? What is the bracket here, Jehan? Square. Okay? Yes. Faizal. Macam mana nak tahu dia ke kiri atau ke kanan? Set. Kita nak tengok bila graf kita ke kiri, okay, adalah identify dia kat mana? Benda sama lagi. First identification awak mesti you identify adalah top. Second thing adalah kita ambil yang di dalam set greater equal to 0. Okay, let's see this calculation. You will have, at the end you will have x less or equal to negative 8. So, bila you buat you punya paksi, negative 8 duduk mana? Belah kiri. Okay, graf dia kata lebih kecil. Lebih kecil bermakna janganlah ke kanan. Salah. Sebab tu kita kena faham set di dalam dia mesti mula dengan apa? Lebih besar equal to 0. So kat sini top kan ke kiri bermakna graf awak macam tu lah. Boleh? Okay. So next kita tengok contoh ni. Dia adalah bottom sebab negatif. And then you bring here greater equal to 0. So, you dapat x lebih besar sama dengan a. So, x lebih besar sama dengan a bermakna kekal. Huh? Lebih kecil kan? Bagus tu. Alert lah kaya. Bagus. Saja yang nak test awak. Okay, kejap lah. Sabar. X lebih kecil ke a? Dia bawah kan? Ha? Lebih kecil kiri ke kanan? Ha, you tarik lah kiri. Carilah you punya pintasan Y. Okay. Very good. Sebab kita dah sentuh set secara dalam. Okay. Set of unity.